kos mengerjakan haji bagi tahun ini akan dimuktamadkan selepas mendapat maklumat dari Kerajaan Arab Saudi. Ia juga bergantung kepada kuota jemaah yang diluluskan untuk Malaysia. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Idris Ahmad berkata ia bakal diketahui selepas Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi bermesyuarat memutuskan jumlah kuota jemaah bagi setiap negara. Kita faham tabung haji ni adik pihak Arab Saudi, kerana tahun ini Saudi telah naik VAT dia daripada 5% kepada 15%, dan juga bilik hotelnya dulu kita boleh duduk 6 orang, 7 orang. Mungkin kali ini dengan SOP COVID ini mungkin kurang. Itu semuanya akan kita kira. Walaupun kita nak pastikan win-win itu ada. Sebelum ini, Malaysia diperuntuk kuota 30,000 jemaah haji setiap tahun.